Patutlah hati yang ni selalu tak sedap. Rupanya ada benda nak jadi. Macam mana benda dah jadi ya? Bukan salah abang pun. Abang, memanglah bukan salah abang. Tapi diorang tetap salahkan abang. Yang ni berani kerak jarilah yang diorang tu tak akan terima alasan abang. Ah, abang. Tapi motor ofis tu ada insurans kan? Mestilah ada. Semua benda yang gerak ke dalam raya tu semua ada insurans. Maknanya dia orang boleh claim lah kan? Kalau boleh. Tak company tu kedekut. Insurans pun ambil third party, insurans mana nak cover? Abang, habis tu macam mana? Kalau abang kena buang kerja? InsyaAllah tak ada apa. Dah lah. Tengoklah. Abang relax je kan? Langsung tak risau. Awak nampak saya macam relax. Berat mata awak mandang berat lagi saya nak menanggung ini. Assalamualaikum. Cik Arun. Ah, ya. Ni Cik Arun, ada masalah sikit. Sikit masalah awak cakap? Banyak sangat masalah sekarang ni. Saya tak kira. Mulai sekarang, awak kena bayar semua ganti rugi barang-barang customer kita yang hilang tu. Termasuk motor tu sekali. Manalah saya nak tahu, Cik Arun. Benda tu dah nak jadi dah. Nampak macam mana? Bukan salah saya pun. Bukan salah awak. Senangnya awak cakap. Apa kata saya tumbuk muka awak? Lepas tu saya kata, benda nak jadi. Bukan salah saya. Awak ingat beli motor tu pakai duit bapa awak ke? Bapa jangan main, Cik Arun, boleh? Tak, sekarang ni apa yang saya kena buat sekarang ni? Sekarang ni awak kena bayar ganti rugi barang-barang yang hilang dengan motor tu sekali. Selama 6 bulan. Setiap bulan saya potong RM500 duit awak. Banyak tu, Cik Arun. Saya dengan anak bini saya nak makan apa macam tu? Itu bukan masalah saya. Dah. Awak boleh jalan. Keluar. Keluarlah. Hello, Rina. Insurans motor kita tu first party ke third party? Third party? Okey. Third party. Mana nak claim? Indah, abah tak ada cakap ke dia bagaimana?
Alah, abang. Abang kat mana? Dah pukul berapa ni tak balik-balik lagi? Abang... abang ada dengan kawan abang ni? Ada hal sikit. Tapi dah nak settle lah. Sekejap lagi balik lah. Kenapa? Okey, kalau macam tu, kita orang tunggu abang, eh? Kita makan sekali. Tak apa. Yang ni tak payah tunggu abang. Yang ni makan je dengan Indah tu. Sebab Indah pun nak kena tidur awal, besok nak kena pergi sekolah lagi kan? Takut abang balik lambat pula. Okeylah kalau macam tu. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cik Ron, apa ni? Surat? Surat berhenti kerja? Rais, sejak saya potong gaji awak ni, saya tengok awak selalu datang lewat. Lepas tu, awak mula tengok waktu bekerja. So, saya rasa awak berhenti je lah. Saya pun dah ada orang yang boleh ganti tempat awak. Apa ni, Cik Rul? Bulan ni baru dua kali je yang saya punting. Itu pun pasal anak saya sakit. Maafkan saya, Rais. Awak pun tahu kan? Pasal awak, syarikat terpaksa menanggung kerugian banyak. Tapi awak jangan risaulah. Biar syarikat yang tanggung. Awak pun tak payah bayar balik. Okey, awak anggaplah tu macam pampasan untuk awak. Takkan selalu cerah, malam tak selalu berbintang.